Kebebasan bersuara Malaysia merundum. Indeks Kebebasan Akhbar Dunia 2020 iaitu penilaian bagi tahun 2019, Reporters Without Borders RSF meletakkan Malaysia di tangga ke-101. Malaysia dipuji kerana mencatat kenaikan terbesar di antara 180 negara, meningkat sebanyak 22 tempat dengan skor yang turun 3.62 mata kepada 33.12 berbanding tangga 123 dengan skor 36.74 pada tahun sebelumnya ketika dalam era barisan nasional. Namun Malaysia gagal mengekalkan prestasinya apabila RSF meletakkan negara ini ke ranking 119 dari 180 negara jatuh 18 anak tangga. Mengulas mengenai prestasi Malaysia kali ini, RSF mengimbas kembali pada era Malaysia mengalami pertukaran kuasa buat pertama kali melalui pilihan raya pada Mei 2018 ketika itu persekitaran untuk wartawan menjadi lebih baik dan negara meningkat secara mendadak dalam indeks kebebasan akhbar RSF tetapi semua ini menjadi terbalik sejak gabungan pemerintah yang berkuasa selama 22 bulan kembali setelah merampas kuasa pada bulan Mac 2020 Langkah-langkah yang diambil oleh Kerajaan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin termasuk menghidupkan kembali Jabatan Hal Ehwal Khas yang dikenali dengan akronim Melayu Jasa. Agensi tersebut digunakan untuk melancarkan propaganda politik dan dianugerahkan sejumlah 85 juta ringgit peruntukan dalam belanjawan 2021. Kerajaan bergantung kepada senjata perundangan jahat untuk menindas kebebasan media Senjata yang merangkumi Akta Hasutan 1948, Akta Rahsia Rasmi 1972 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 kata RSF. Menurut RSF, undang-undang tersebut sewajarnya diperbaiki secara menyeluruh. Tetapi pihak berkuasa memiliki kawalan ketat terhadap lesen penerbitan dan wartawan boleh dijatuhi hukuman penjara 20 tahun atas tuduhan menghasut. Mengulas mengenai kejatuhan ranking kebebasan media itu, Ketua Pembangkang Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata bahawa kembalinya pemerintahan kuku besi bersama dengan pendawaan serta pelanggaran hukum dan etika kewartawanan menjadi antara sikap kerajaan Perikatan Nasional terus mencemari reputasi kebebasan media di negara ini. Terkini, langkah dan tindakan agresif kerajaan yang berpangkal dari pengisytiharan darurat pada bulan Januari 2021 yang lalu nampaknya akan terus memburukkan rekod kita pada tahun 2021. Situasi ini sangat membingungkan. Tatkala kita tahu bahawa fungsi darurat adalah untuk meningkat keupayaan negara dalam melawan penularan COVID-19. Namun nampaknya ia tidak membantu malah gagal dalam mengurus dan mengemudi ujar Anwar dalam kenyataannya. Beliau menegaskan bahawa aspek kebebasan dan media yang terbuka adalah ciri penting mana-mana sistem demokrasi termasuk di negara ini. Menurut Anwar, perbuatan melecehkan aspek kebebasan media tidak hanya mengungkuhkan pandangan jelek masyarakat terhadap Kerajaan Perikatan Nasional. Malah ia akan menekan serta memijak-mijak mandat dan suara rakyat. Tindakan dan sikap sebegini hanya akan menjatuhkan prospek Malaysia di peringkat antarabangsa malah akan memberi kesan yang buruk pada usaha kita dalam memulihkan ekonomi yang saat ini sangat parah, tegas Anwar. Sebenarnya apa yang disebut Anwar telah pun berlaku kerana pakar-pakar ekonomi yang ternama seperti Profesor Dr. Jomo K. Sundaram berpendapat darurat memudaratkan ekonomi. Ditambah dengan cengkaman terhadap kebebasan media umpama memukul paku terakhir ke atas keranda kematian ekonomi setelah ia cedera parah apabila jatuh ditimba tangga. Justru, mengambil sempena bulan Ramadhan yang penuh keberkatan ini, marilah kita sama-sama merenung firman Allah Ta'ala. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu semua sentiasa menjadi orang-orang yang menegakkan keadilan kerana Allah. Lagi menerangkan kebenaran dan jangan sesekali kebencian kamu terhadap sesuatu kaum itu mendorong kamu kepada tidak melakukan keadilan. Hendaklah kamu berlaku adil kepada sesiapa jua kerana sikap adil itu lebih hampir kepada takwa. Dan bertakwalah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui dengan mendalam akan apa yang kamu lakukan. Surah Al-Maidah ayat 8.